jangan lupa subscribe channel ni ya. Mesin Kompleks. Dalam video ini, anda akan belajar dua perkara iaitu maksud mesin kompleks dan contoh mesin kompleks. Terdapat alat yang kita gunakan dalam kehidupan harian kita terdiri daripada gabungan beberapa jenis mesin ringkas. Gabungan lebih dari satu mesin ringkas dikenali sebagai mesin kompleks. Mari kita lihat beberapa contoh mesin kompleks di sekeliling kita. Kereta sorong adalah satu contoh mesin kompleks. Terdapat tuas, skru serta roda dan gandar pada kereta sorong. Penembuk kertas bertindak sebagai tuas. Terdapat juga baji yang membantu untuk menembuk lubang pada kertas. Selain itu, terdapat gear dan skru pada pemotong daun. Terdapat juga baji yang membantu untuk memotong daun. Pengasah pensil dapat berfungsi dengan baik kerana apabila roda dan gandar berpusing, mata pengasah sebagai baji akan mengasah pensil. Roda dan gandar, skru dan gear membantu memastikan basikal dapat berfungsi dengan baik. Mesin kompleks yang baik ialah mesin yang mempunyai ciri lestari. Ciri lestari ialah tahan lama, tidak mudah rosak, menguntungkan dan tidak memberikan kesan buruk kepada alam sekitar, mudah dan selamat digunakan. Sukakan video ini, jangan lupa tekan butang like ya. Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai Cikgu Zul, anda boleh follow saya di laman sosial yang berikut. Terima kasih.